Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi meluangkan masa menghadiri rumah terbuka Aidilfitri anjuran Speaker Dewan Undangan Negeri DUN Melaka Datuk Osman Muhammad di Air Molek Melaka. Ketibaan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid kira-kira pukul 3.30 petang disambut Yang di-Pertua Negeri Tun Muhammad Khalil Yaakob, Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Idris Harun dan barisan Esko Kerajaan Negeri serta lebih 7,000 masyarakat seluruh negeri itu. Beliau meluangkan masa selama sejam sebelum berangkat pulang ke Ibu Negara. Majlis berkenaan bukan sahaja dapat mengumpul masyarakat Melayu yang beragama Islam, malah berbilang masyarakat kaum. Rumah terbuka ini menunjukkan suasana muhibah rakyat Malaysia.